Adik ipar bongsu saya sedang merangkak sambil mengelap lantai. Peristiwa malam semalam dan suasana janggal yang menyelubungi kami sekarang. Namun, mata saya tetap terpaku pada susuk tubuhnya dari belakang. Walaupun sudah sekali kami bersama, bukan mudah untuk mendekatinya lagi, karena rasa bersalah. Tetapi akhirnya, saya tetap memaut pinggangnya, lebih erat berbanding semalam. Ah, abang ipar, rasa lebih sedap dari semalam. Oh Yake, jangan berhenti, abang ipar. Buat lebih kuat lagi. Di ruang tamu yang sunyi, hanya bunyi hentakan yang sekata dan tumpul kedengaran, terasa semakin kuat. Rasa bersalah dan akal yang waras seakan tiada kuasanya pada malam itu. Senja mula berlabuh, kisah hari ini. Tentang adik ipar bongsu yang menjaga kakak saya yang sedang sakit. Kita mulakan sekarang. Jangan lupa langgan dan suka. Tinggalkan juga pendapat Anda di ruangan komen. Angin laut pantai timur terasa lebih kencang dari yang disangka. Setiap kali saya membuka pintu kedai runcit saya awal pagi dan menaikkan pintu besi, saya kembali sadar betapa beratnya beban hidup yang saya pikul. Sekarang nih, angin nih pun buat abang rasa bersalah pada awak, bisik saya sendirian sambil menoleh ke arah hospital. Di sana, istri saya berada. Dia adalah seluruh hidup saya, dan sehingga kini, dialah sumber kekuatan saya untuk meneruskan hari. Suraya, istri saya yang berusia 55 tahun, sudah 3 tahun terlantar di hospital. Apa yang pada mulanya disangka hanya demam biasa, setelah diperiksa, disahkan sebagai sejenis penyakit langka. Sejak hari itu, masa seakan terhenti bagi kami suami istri. Abang Asman, nak pergi hospital lagi hari ini? Tanya seorang pelanggan tetap. Saya hanya mengangguk pendek sambil tersenyum. Kos hospital, perbelanjaan harian, dan obat-obatan istri, saya tidak boleh berehat walaupun saya mahu. Hari saya menutup kedai adalah hari rawatan istri saya akan terhenti. Sejak beberapa lama, ada seorang lagi insan di sisi saya. Adik bongsu istri saya, Yasmin, yang datang dari Kuala Lumpur. Abang ipar, biar Yasmin yang jaga kakak. Ini memang tanggung jawab saya. Yasmin, seorang wanita yang belum berkahwin walaupun usianya sudah mencecah awal 40-an, dia seorang yang tegas dan cekap. Bagi saya, dia adalah anugerah yang amat saya syukuri. Saya membenarkannya tinggal di bilik kosong anak perempuan kami, dan kebanyakan masanya dihabiskan di hospital. Saya biasanya pulang lewat malam selepas kerja, dan setiap kali itu, saya dapat merasakan sentuhan Yasmin melalui sup panas yang tersedia di ruang tamu, kemeja yang telah digosok, dan lampu malap yang sengaja dipasang. Dia tidak banyak bercakap dan sangat berhati-hati. Namun, anehnya, semua itu mula menyentuh satu sudut di dalam hati saya sejak kebelakangan ini. Macam mana kau boleh pikir macam tuh? Saya memarahi diri sendiri. Yasmin hanyalah adik istri saya, dan saya adalah suami yang sedang menanti kepulangan istri saya. Tapi kenapa pagi tadi, ketika Yasmin sedang mengikat rambutnya sambil bergerak di dapur, mata saya tanpa sadar menelusuri tengkuk dan lekuk pinggangnya? Anak perempuan saya kini bekerja di Kuala Lumpur. Dia menyambung pelajaran dan mendapat kerja di ibu kota, dan kini jarang sekali dia pulang ke rumah kami. Bilik yang pernah digunakannya kini didiami oleh Yasmin. Adik ipar saya itu lebih banyak bermalam di hospital, dan hanya pulang ke rumah untuk mandi atau kadang-kadang untuk menguruskan pakaian kotor. Jadi, kami tidak banyak berselisih. Namun, anehnya, saya merasakan rumah ini menjadi lebih kemas dan hangat. Tuala di bilik air sentiasa tersusun rapi, di dapur sentiasa ada sisa kuah sup yang dimasak untuk saya, dan stoking yang saya tanggalkan sewenang-wenangnya. Pada suatu hari saya dapati elok terletak di dalam bakul pakaian kotor. Abang ipar, saya kemaskan sikit barang-barang nih. Kalau abang tak selesa, bagi tahu ya. Tak mengapa, terima kasih banyak-banyak. Kalau Yasmin tak ada, entah macam manalah abang. Kata-kata itu tulus dari hati saya. Saya benar-benar berterima kasih. Kemudian pada suatu malam, saya pulang lewat dari kerja. Ketika saya berjalan senyap melintasi ruang tamu yang gelap menuju ke bilik, saya terdengar bunyi pintu bilik air dibuka. Mungkin baru selesai mencuci rambut, Yasmin keluar dengan rambutnya dibalut tuala, memakai kemeja teh longgar dan seluar pendek. Pada ketika itu, langkah saya terhenti. Tuala yang sedikit terdedah menampakkan garis lehernya. Rambutnya yang basah mengalir di bahu, menuruni susuk tubuhnya. Mata saya tidak dapat beralih, dan dari sudut terdalam hati saya,
Satu perasaan aneh mula bergelora. Jangan, ini salah. Saya menggelengkan kepala dan berpaling masuk ke bilik. Jantung saya berdegup kencang secara luar biasa. Ini cuma rasa terhutang budi, itu sahaja. Walaupun saya mengulanginya berpuluh kali kepada diri sendiri, sejak hari itu, pandangan saya sering tertumpu ke arah ruang tamu. Pada malam-malam di mana istri saya menanti saya di hospital, "Abang ipar, coba rasani. Mesti penat balik dari hospital, kan?" Yasmin menghulurkan semangkuk bubur lambuk. Bukanlah makanan yang istimewa, tetapi keprihatinan seseorang terhadap kepenatan saya terasa begitu hangat. "Terima kasih. Sedap betul," saya berkata sambil meletakkan sudu. Adik ipar saya membalas dengan senyuman dan senyap-senyap mengemas meja. Malam itu begitu sunyi. Televisi juga dimatikan. Di atas meja makan, hanya lampu meja yang malap terpasang, dan tanpa sadar saya memerhati susuk tubuhnya dari belakang. Dia sedang membongkok mencuci pinggan. Tengkuknya yang terdedah di sebalik rambut yang diikat kemas. Garis bahunya yang elok, dan lekuk pinggangnya yang sedikit kelihatan di celah baju teh yang labuh. Serta-merta saya memejamkan mata. Jangan pikirkan perkara itu. Ini bukan pikiran yang sepatutnya aku ada. Namun anehnya, sejak hari itu, setiap kali Yasmin berada di dapur, saya sengaja mendekatinya dengan alasan mahu mengambil air atau mencari tisu. Dia kelihatan tenang, mungkin tidak menyadari apa-apa. "Kenapa abang ipar tenung saya macam tuh?" Suatu hari dia bertanya sambil tersenyum lembut. Pada ketika itu, jantung saya seakan gugur. "Oh, tak ada apa. Cuma abang rasa bersyukur Yasmin jadikan rumah ni selesa." Kata-kata itu terpaksa saya luahkan. Dia tersenyum. Apa makna di sebalik senyuman itu? Saya tidak tahu. Atau lebih tepat, saya tidak mahu tahu. Saya berharap perasaan ini hanya tinggal di dalam hati, dan tidak akan sekali-kali bertukar menjadi perbuatan. Tetapi, mampukah saya? Hari itu saya berasa sangat letih. Selepas dari hospital dan berdiri sepanjang hari di kedai, kaki saya terasa kejang dan hati saya berat. Keadaan istri saya semakin merosot, namun dia masih tersenyum. Walaupun wajahnya lesu akibat kemoterapi, setiap kali melihat saya, dia pasti akan berkata, "Abang penat ya." Melihat senyuman itu, saya bertekad untuk membuang segala perasaan aneh di rumah ini. Tetapi malam itu, ketika saya pulang, pintu bilik air terbuka. Saya baru hendak melintasinya apabila saya ternampak Yasmin sedang mengeringkan rambut di dalamnya. Berdiri di hadapan cermin besar, dengan tuala di lehernya, dia hanya memakai gaun tidur nipis di atas pakaian dalamnya. Setiap kali dia menggerakkan kepalanya ke kiri dan kanan sambil mengeringkan rambut dengan jari, bahu dan tulang, selangkanya kelihatan samar-samar, dan lengkung tubuhnya kelihatan begitu semula jadi. Saya terpaku di situ. Dia juga melihat saya. Jelas sekali mata kami bertemu. Untuk seketika, walaupun sangat singkat, kami tidak mengalihkan pandangan. "Maaf, abang ipar, terlupa nak tutup pintu," dia berkata sambil memegang tuala seolah-olah menutupi dadanya. Saya berpaling. "Tak apa, abang yang patut minta maaf." Terkejut juga tadi. Malam itu, walaupun sudah masuk ke bilik dan menutup pintu, saya duduk termenung lama sambil memandang dinding. Pemandangan itu, pandangan mata itu, tidak hilang dari pikiran saya. Adakah ia satu kebetulan? Atau disengajakan? "Abang ipar, esok kena lama di hospital kan?" Sesi rawatan kali ini mungkin lama sikit. Kalau macam tuh, malam ni rehatlah puas-puas. Esok kena pergi awal, kan? Yasmin berkata dengan nada yang tenang sambil meletakkan secawan teh panas di atas meja sebelum masuk ke biliknya. Di tempat yang dilaluinya, tercium bau sampo yang lembut. Saya hanya duduk di situ, memandang cawan itu dengan pikiran kosong. Aneh. Hari ini, nada suaranya dan pandangan matanya terasa lebih lembut daripada biasa. Semakin larut malam, pikiran saya menjadi semakin bercelaru. Bunyi televisi dan deru ombak di luar anehnya membuatkan malam itu terasa lebih sunyi. Sambil berbaring di atas katil, saya memejamkan mata dan mula membayangkan perkara yang tidak sepatutnya. Adik ipar saya sedang tersenyum. Susuk tubuhnya di sebalik kemeja tenipis yang dipakainya tadi. Tengkuknya yang terdedah ketika mengikat rambut. Dan pandangan matanya. Jangan, tetapi bayangan itu tidak dapat dihentikan. Dia berbaring di sebelah saya dan berbisik. "Abang ipar, janganlah tanggung seorang diri." Dia memegang tangan saya.
dan nafasnya terasa semakin dekat. Tiba-tiba, saya terduduk. Jantung saya berdegup kencang dan nafas saya tercungap-cungap. Di luar tingkap, cahaya bulan memandikan laut pantai timur dengan tenang. Saya memegang dahi dan duduk begitu untuk seketika. Saya telah memikirkan perkara yang salah. Itu bukan mimpi. Itu adalah keinginan saya, kehausan saya, dan dosa saya. Malam itu, waktu lawatan di hospital menjadi lebih panjang, istri saya memandang saya dengan senyuman lemah dan berkata, "Bang, jaga Yasmin baik-baik ya." Pasti dia pun penat. Saya hanya mampu mengangguk. Setiap kata-kata istri saya terasa seperti paku yang menusuk hati. Istri saya tersenyum apabila memikirkan Yasmin. Senyuman itulah yang membuatkan saya berasa lebih berat sejak malam itu. Apabila saya tiba di rumah, jam sudah menunjukkan lebih pukul 11 malam. Di ruang tamu, hanya satu lampu meja yang terpasang, dan dari dapur kedengaran bunyi air yang perlahan. Abang ipar dah balik, lewatnya. Yasmin menoleh sambil menanggalkan sarung tangan getahnya. Dia memakai gaun knit rona kuning air, susuk tubuhnya yang lembut, suaranya yang tenang. Pada ketika itu, saya seolah-olah berada di dalam sebuah film. Kami duduk berhadapan di meja makan, dan saya diam-diam menyuap sup ayam yang telah disediakannya. "Kakak oke hari ini?" Nampak penat sikit, tapi dia masih senyum. "Syukurlah," dia berkata sambil menunduk. Keheningan menyelubungi kami buat seketika, dan tanpa sadar saya meletakkan tangan saya di atas meja. Pada ketika itulah, Yasmin. Tangannya mendarat lembut di atas tangan saya. Jantung saya terasa seperti berhenti berdegup. "Abang ipar," katanya. Suaranya rendah dan perlahan, tetapi emosi di dalamnya jelas terasa. Saya tidak dapat berkata apa-apa. Saya tidak dapat bergerak, hanya membeku dalam kehangatan sentuhannya. Kadang-kadang, saya rasa kasihan sangat tengok abang ipar. Matanya kelihatan kemerahan, saya tidak menepis tangannya, malah, jari jemari saya perlahan-lahan menggenggam tangannya. Nafas kami menjadi perlahan. Udara terasa berat pada malam itu, tiada siapa yang melihat adegan ini. Tetapi kami berdua sudah tahu, tiada jalan untuk berpatah balik. Di ruang tamu yang gelap, di bawah cahaya jingga dari lampu meja, kami duduk berhadapan, tiada kata-kata. Tetapi emosi yang lebih jelas daripada sebarang kata-kata memenuhi ruang itu. Saya perlahan-lahan mengangkat kepala. Dia sedang memandang saya dengan tenang. Kedua-dua tangannya diletakkan di atas riba. "Abang ipar, selepas malam ini, kita kena hidup seolah-olah tiada apa-apa yang berlaku, kan?" Saya tidak dapat menjawab kata-katanya. Pandangan saya hanya tertumpu kepadanya. Matanya kelihatan bergetar. Adakah itu keresahan? Atau keterujaan? Atau ketakutan melanggar batasan? Perlahan-lahan, saya menghulurkan tangan saya. Sebaik sahaja ia menyentuh ujung jarinya, Yasmin memejamkan mata. Dan dia yang mendekati saya terlebih dahulu. Perlahan-lahan, dahinya menyentuh bahu saya, dan saya merebahkan kepala saya di atas bahunya. Kami merasakan kehangatan tubuh masing-masing. Nafas yang bergetar, ratusan emosi yang tidak terluahkan kini berdegup seperti satu jantung. "Abang ipar, saya dah banyak bersabar." Suaranya bergetar. Saya mengangkat kepala dan memandang matanya. Dia sedang menangis. Tetapi dia tidak mengalihkan pandangannya dari saya. Pada ketika itu, bibir kami bertemu, perlahan dan senyap. Nafas kami menjadi lebih dalam. Masa seakan terhenti, dan udara menjadi semakin hangat. Saya memeluknya, rambutnya, bahunya, pinggangnya, semuanya terasa begitu hangat dan menyakitkan. Di atas katil, kami berpelukan tanpa kata-kata. Tanpa bisikan, pengakuan, atau alasan, kami hanya menjadi satu, seperti nafsu, seperti perasaan. Keesokan paginya, apabila saya keluar ke ruang tamu, Yasmin sudah tiada. Di atas meja, ada semangkuk sup ayam yang masih hangat dan sekeping nota. "Abang ipar, saya ke hospital dulu. Kita kena hidup seolah-olah tiada apa-apa yang berlaku, kan?" Saya memandang ayat itu lama sebelum melipatnya perlahan dan memasukkannya ke dalam poket. Seolah-olah tiada apa-apa yang berlaku. Mungkinkah? Sejak hari itu, Yasmin menjadi lebih berhati-hati. Dia lebih kerap bermalam di hospital, dan hampir tidak pernah berselisih dengan saya apabila pulang ke rumah. Tetapi ada sesuatu yang janggal. Cara percakapannya, pandangan matanya, setiap gerak-gerinya, semuanya terasa berbeza dari semalam.
Saya pula yang berasa lebih tidak selesa. Saya coba mengelaknya, tetapi tanpa sadar saya sering mengikut bau harumannya di sekeliling rumah. Sejak malam itu, hati saya tidak pernah tenang. Istri saya masih menanti di atas katil hospital, tersenyum sambil berkata, "Yasmin tuh banyak membantu, kan? Kita berdua patut berterima kasih pada dia." Saya tidak dapat menjawab. Tekad saya terasa tersekat, bibir saya bergerak tetapi tiada suara yang keluar. Sejak malam itu, saya tidak dapat memaafkan diri saya sendiri. Tetapi masalah yang lebih besar ialah dia masih kekal di dalam diri saya. Sentuhan di hujung jari, kehangatan di bibir, lekuk lembut di pinggangnya, semuanya tidak pudar walaupun masa berlalu. Malam itu terasa sangat sejuk, angin musim tengkujuh menggegarkan tingkap, dan saya sedang memasukkan selimut kegemaran istri saya ke dalam mesin basuh. Tiba-tiba, pintu depan terbuka. "Saya dah balik, Yasmin," dia berkata perlahan sambil menanggalkan topinya. Wajahnya kelihatan letih, mungkin karena lama berada di hospital. "Keadaan kakak macam mana?" Hari ini dia nampak lebih lemah, tapi bila sebut nama abang ipar, dia senyum. Kata-kata itu membuatkan hati saya hancur. "Kamu pun mesti penat sangat, tak apa?" Dia berkata begitu lalu masuk ke biliknya. Saya duduk sebentar di meja makan, memejamkan mata dengan senyap. Tidak lama kemudian, pintu biliknya terbuka sedikit. "Abang ipar, boleh kita bercakap sekejap?" Saya mengangkat kepala. Dia memakai kardigan nipis. Matanya kelihatan letih, tetapi di dalamnya terpancar sesuatu seperti tekad yang tidak dapat saya fahami. Kami duduk berhadapan tanpa kata. Dia yang memulakan perbualan. "Abang ipar menyesal dengan apa yang jadi malam tu?" Saya tidak dapat menjawab. Dia tidak mengalihkan pandangannya. "Saya tak menyesal. Saya minta maaf pada kakak, tapi sejak malam tu, saya asyik fikirkan abang ipar." Jantung saya berdegup kencang. "Tidak," ia berdebar seolah-olah mahu melompat keluar. "Yasmin," saya memanggilnya dengan nada rendah. Dia memegang tangan saya dengan lembut. Kali ini, saya yang bangun terlebih dahulu, sambil memandangnya, saya berjalan perlahan. Dia juga mengikut tanpa berkata apa-apa. Di dalam bilik, kami berdiri berhadapan sekali lagi. Tiada lagi keraguan. Rasa bersalah yang pada mulanya dirasai kini bertukar menjadi kebiasaan. Bibir kami bertemu, nafas kami bersatu, jantung kami berdegup serentak. Hujung jari saya menelusuri kulitnya, dan dia memejamkan mata dengan perlahan. "Abang ipar, hari ini rasa lebih sedap dari yang pertama." Sebaik sahaja bisikannya menyentuh telinga saya tidak dapat lagi menafikan perasaan ini. Keesokan paginya, di atas meja makan, hanya ada semangkuk kuah yang sudah kering. Yasmin nampaknya sudah ke hospital, dan saya hanya duduk termenung, mengimbau kembali kenangan malam semalam. "Lebih sedap, abang ipar." Kata-kata itu masih terngiang-ngiang di telinga saya. Saya tidak mahu percaya ia adalah kenyataan, tetapi ia jelas sekali kenyataan, dan kami tidak berhenti. Beberapa hari kemudian, pada satu petang hari bekerja, saya menerima panggilan dari hospital. Hari ini Puan Suraya tiba-tiba minta nak balik. Keadaannya tak merosot teruk, tapi dia kata nak berehat di rumah beberapa hari. Pulang secara tiba-tiba. Saya keliru. Malam itu, Yasmin tidur di ruang tamu, manakala istri saya tidur di bilik anak perempuan kami. Semua orang masuk ke ruang masing-masing dengan senyap. Tetapi saya tidak dapat tidur dengan mudah. Pukul 1 pagi, seseorang mengetuk pintu bilik saya. "Yasmin, abang ipar." Sekejap, bisikannya begitu berhati-hati. Saya teragak-agak, tetapi akhirnya saya membuka pintu. Pada ketika itu, kami kembali menjadi satu. Ciuman bersahutan seolah-olah janji tanpa kata, dan tangannya memeluk bahu saya. Bilik itu hanya dipenuhi dengan bunyi nafas. Berhati-hati, perlahan, tetapi semakin dalam. Ketika itulah, melalui celah pintu yang sedikit terbuka, saya merasakan sesuatu. Satu pandangan yang dingin, senyap, dan tenang. Mata saya tertumpu ke celah pintu itu, dan di sana, istri saya sedang berdiri. Anak matanya tidak bergetar. Dia tidak menangis atau marah. Dia hanya memandang, seolah-olah dia tahu segalanya. Nafas saya terasa seperti terhenti. Yasmin masih belum menyadarinya. Di sebalik celah pintu itu, dosa kami terdedah dalam keheningan. Sejak hari itu, istri saya tidak berkata apa-apa.
Dia masih berjalan di ruang tamu dengan tubuhnya yang lemah, memanaskan sup di dapur, dan tersenyum lembut apabila saya pulang kerja. "Abang penat ya hari ini?" Kata-katanya tidak berubah. Tetapi di sebalik pandangan mata itu, nada suara itu, senyuman itu, ada sesuatu yang tidak dapat dijelaskan dengan kata-kata. Yasmin tidak tahu, atau dia berpura-pura tidak tahu. Saya sentiasa berasa cemas. Pandangan mata istri saya seolah-olah bukan lagi melihat saya, tetapi menembusi lubuk hati saya. "Bang, jom kita pergi tengok laut." Satu cadangan yang tiba-tiba. Saya teragak-agak, tetapi mengangguk. Hari itu, angin di pantai timur terasa dingin. Dia duduk di kerusi roda sambil memandang laut. Dan dengan sangat perlahan, dia berkata, "Yasmin tuh budak baik, kan?" Saya tidak dapat menjawab. Sejak bila agaknya dia mula pandang abang macam tuh? Saya menundukkan kepala. Bunyi jantung saya yang hancur seolah-olah bercampur dengan deru ombak. Saya tahu semuanya. Suaranya tenang dan tegas. Masa saya nampak dari celah pintu tuh? Anehnya saya tak menangis. Saya cuma terfikir, oh, dah berakhir. Saya tidak dapat mengangkat kepala. Dia menyambung, "Hukuman bukanlah dengan kata-kata, tapi dengan membiarkannya begitu saja." Saya akan faham maksud kata-katanya tidak lama lagi. Mulai malam itu, Yasmin tidak pulang ke rumah. Dia hilang dari hospital, dan juga dari panggilan telepon, dan istri saya kembali membisu. Sejak hari itu, Yasmin tidak kembali. Apabila saya bertanya kepada juru rawat di hospital, mereka hanya berkata, beberapa hari lepas dia dah uruskan proses discharge dan kemas barang-barangnya. Itu sahaja. Apabila saya coba menelepon nombornya, nomor yang Anda dial tiada dalam perkhidmatan. Dia hilang begitu sahaja dari hidup saya. Istri saya enggan kembali ke hospital selepas hari di pantai itu. Saya nak tinggal di rumah. Sampai ke nafas terakhir, saya nak berada di sisi abang. Saya mengangguk, dan dia menghembuskan nafas terakhirnya di rumah. Sambil memegang tangan saya, kata-kata terakhirnya sebelum memejamkan mata ialah, "Maafkan saya. Sebab terlalu sayangkan abang, saya tak sanggup nak cakap saya cintakan abang sampai ke akhir hayat." Dia tahu segalanya. Tetapi sehingga ke akhirnya, dia tidak pernah menyalahkan saya, dan kerana itulah saya lebih tidak tertahan. Sejak itu, rumah ini menjadi terlalu sunyi. Tiada lagi bunyi mesin basuh. Tiada lagi sup panas di atas meja. Kadang-kadang, saya rasa seolah-olah pintu depan akan terbuka. Yasmin akan keluar dengan tuala di kepalanya dan berkata, "Abang ipar dah balik?" Tetapi yang kembali hanyalah bunyi angin laut pantai timur yang bergema di dalam rumah yang kosong. Kini saya sendirian. Yasmin dan istri saya kedua-duanya telah pergi, dan hanya saya yang tinggal di rumah ini. Laut masih di tempat yang sama. Garis ufuk yang luas itu, seolah-olah mengetahui segalanya, tetap membisu hari ini. Dan saya juga telah memutuskan untuk tidak berkata apa-apa lagi. Cinta itu bukan satu dosa, tetapi cinta yang mekar di atas penderitaan orang lain, akhirnya pasti akan menerima balasan. Jika Anda berada di tempat lelaki ini, bagaimanakah Anda akan menerima pilihannya?